korekkan dalam literature review saya. Okay, very good. Thank you very much, Nazri. Anyone else want to share? Doktor. Yes, please, Adam. Hello, Doctor. Asdia, kita bagi Adham dulu, nanti baru sampai Asdia. Okay. Contoh literature review yang saya buat masa PSM dulu, saya buat tentang produk. Okay, dalam produk tu kalau kita tengok saya ada letakkan dalam model, jenis model yang digunakan untuk produk tu. Maksud Adham adalah model pembangunan produk ke? Ya, model pembangunan produk. Very good. Okay, yang kedua, saya bercerita tentang komponen yang saya gunakan untuk menghasilkan produk tu. Contoh sensor, bateri yang digunakan, besi komponen dia. Okay, very good. Okay, yang ketiga pula saya buat perbandingan dengan produk dahulu dengan produk sekarang. Perbezaan produk yang dah pernah dibuat, kajian terdahulu. Yang itu maksudnya kajian-kajian lepas lah kan? Ya, kajian-kajian lepas. Okay, very good. Ada lagi? Yang itu patut rumusan itu je. Okay, very good. Ni tengah scroll balik FYP yang lepas. Thank you very much. Betul. Nanti kita akan bagi input tambahan. Asdia, silakan Asdia. Hello. So basically, I did a research for a safety accident in construction site since I took civil for my degree. So from there, I searched the history of the accident. For the starting, I searched for the history, how did it happen, and then from there I took like graphs, search the data analysis, like how is it frequently happen in Malaysia, or first I took like throughout the whole world, and then I searched for throughout Malaysia. So from there I go on with my chapter 3. That's it. Thank you. Okay, thank you very much, Astia. So I believe that you started with history, then you explain in detail by applying the funnel concept. You do it globally, then you focus to our local context, right? So yes, Doctor. Yeah, basically, but I think you will write about the variables as well, right? Not only the history and the phenomenon that we are experiencing. Yes, Doctor. Okay, thank you very much. And Nazira said that dikeluarkan subtopik berkaitan dengan tajuk kajian. Semua betul, tak ada salah, correct. Just kita akan lihat dalam lebih detail. I will go theory and by giving you example straight away. So theory disertakan dengan example, hopefully kamu akan nampak dengan lebih jelas. So, dan sekarang kita lihat kita ada 2 kelompok pelajar di bawah MBE untuk semester ini. Ada satu yang MBT yang buat product based, satu lagi MBV yang boleh buat produk dan juga dia boleh buat non-product ni. So sebelum kita pergi panjang lebar, better I show you one example. Okay, this is chapter 2. So how to derive all the topic and subtopic below chapter 2, but before that I need to share with you the title of the research first. Kalau tak ada tajuk kajian ni, how can you relate? So kit pelajar, let me see the research title, the sample. Okay, that is the preliminary research, laporan pembangunan. Okay. So I use PowerPoint to show you the research title. The research title is the development of e-module based on the pedagogical learning approach for this particular topic, these samples. Okay, the samples are students they're taking program CGS Technology Electric at Community College. So this is the research title. Let me put it on the left side and have a look on the right side. That is the chapter 2. So normally what we do is, how do we detect and identify what we should have in our chapter 2? Basically, you can use your research title. It must be connected. So kalau tengok di sini kita ada beberapa perkara utama di bawah tajuk ni. So before saya compare kiri kanan, tak nak bagi jawapan dulu kan.
So kita buat exercise. Anyone can tell me apakah perkara penting di tajuk kajian ini? Kita guna warna highlight kan. Ada mana apa benda yang penting di tajuk kajian ini? Anyone? Perkara penting di tajuk kajian ini. Perkara tu kita boleh rujuk kepada variable ataupun komponen ataupun elemen. Anyone? Sasaran. Ya, Pembelajaran pedagogi. Boleh ubah doktor. pemboleh ubah boleh. Kalau kamu nak kata pemboleh ubah, di sini ada berapa pemboleh ubah? Kajian dia ada berapa pemboleh ubah? Satu. Itu yang ini Okey, apa lagi? Selain pemboleh ubah, dan kita ada perkara-perkara penting di tajuk kajiannya, selain pendekatan pembelajaran pedagogi as the independent variable, what else we have in the title? Sasaran Sasarannya adalah siapa? college community. Okay, college community adalah sasarannya, iaitu dia punya sampel lah most probably. Selain itu, Kualitatif atau kuantitatif? kita belum nampak lagi di sini. Kita tak tahu lagi sebab yang tu di chapter 3. Now we are focusing on chapter 2. Good try. So di chapter 2 dia macam ni, based on the research title, kita akan tahu apa perkara yang harus disorok dalam chapter 2 kamu. So di sini for sure pendekatan pembelajaran pedagogi ni takkan tak ada dalam chapter 2 kita kan. The reader would like to know more about the pedagogical learning approach. So dah tajuk memang dah ada pendekatan pembelajaran pedagogi. So di chapter 2 mestilah panjang lebar dia cerita tentang pendekatan pembelajaran pedagogi, because this is the main actor ataupun main actress kan. So selain main actor ini kita ada pelakon-pelakon sampingan. Antaranya adalah pembangunan e-module. Kalau tak nak kata pembangunan, at least kamu kata dengan saya, doktor, salah satu perkara penting adalah e-module. Lepas tu tadi ada kawan kita kata college community adalah dia punya sampel kajian, sasaran kajiannya. Selain itu kita ada satu, khusus alat pengukuran kan. Iaitu dia fokus pada kursus ini, nampak very obvious kursus ni ada problem. Okay, masalah yang di sini, let me use white color. Okay, this color lah So ada yang kata nak sekalikan dengan program CJ ke teknologi elektrik boleh. Ada yang kata program CJ teknologi ini disekalikan dengan dia punya sasaran, iaitu sampel kajian pun boleh. So basically kita ada beberapa perkara yang wajib ada dalam chapter 2 kamu. Let us compare. So di sini, betul tak kita tengok sebelah kanan ni? Sebelah kanan dia dah ada dia punya subtopik kan? So ini adalah antara cara untuk kita outline kan kita punya subtopik dan sub-subtopik dan sub-sub-subtopik kita di chapter 2 kita berdasarkan tajuk kajian kita. Kalau nak gunakan tajuk kajian itu yang cara yang paling cepat ni. So betul tak dia ada cerita tentang college community? Betul? Betul. Lepas tu cerita khusus alat pengukuran? Ada kan? Lepas tu dia cerita pendekatan pembelajaran, right? Pendekatan pembelajaran. Sebab dia nak banyakkan dia punya sorotan literatur. So I will encourage you not to first do this particular very specific pedagogy learning approach. So before we go for this specific learning approach, we should explain in general all learning approach. So in this case, she explained all related learning approaches, such as pedagogy, andragogy, heutagogy, paragogy, and cybergogy. As I mentioned earlier, our previous lecture, I have told you that we have 5 chapters in general. And the chapter that contribute most pages is chapter 2. So macam mana nak contribute most pages yang paling banyak? Ni caranya lah, kita kena expandkan kita punya. If you look carefully on the pages, pengenalan masih pada muka surat 17, college community pun masih pada muka surat 17, lepas tu 1-2 muka surat macam tu, lepas tu khusus alat pengukuran dalam 3 muka surat. Then starting from pendekatan pembelajaran ada 21 to 37 muka surat, right? Then she is hardworking. She compares the 5 learning approaches on chapter 7 pula, page 37 until 40 kan. Lepas tu she justify why she chose pedagogy. Saya yakin kawan-kawan kita tadi ada cerita FYP dia ada buat kan model-model pembangunan,
dia ada masukkan setiap satu. This is such as your model lah. Model 1, model 2, model 3, model 4, model 5. Then why you choose model 5? So you need to do comparison. It's good to do the comparison, see the strength and the weakness of each model. In this case is the learning approach. Then 2.6 is you justify why you choose that particular, the specific model. In this case is the learning approach. So it's Hyutagoji that she chose. So after that, justifikasikan kenapa dipilih Hyutagoji, lepas tu baru go detail lagi. Elemen pendekatan Hyutagoji ada ni. Lepas tu perasan tak? Di sini dia dah cover, apa dia dah cover? Kita highlightkan. Ini dah cover kan? Ini pun dah cover dah kan? Ini pun dah cover dah kan? Perasan ini belum cover lagi, betul? Ada pun 2.8 adalah E-module pembelajaran. But before we go to the E-module, for master you must have a subtopic that is on the theory. So setiap kajian yang kita jalankan, especially kalau kita tengok tajuk kajian yang sebelah kiri ini adalah pendekatan pembelajaran Hyutagoji. This is the main actor kan. So pendekatan pembelajaran Hyutagoji ni mendasari teori apa? Apa teori yang digunakan? So di sini dia guna apa? Dia guna teori pembelajaran constructivism, hubungan teori constructivism dengan Hyutagoji. So teori construct, teori Hyuta. Kenapa dia ada teori constructivism? Anyone? Ada clue tak why she has this theory in her chapter 2? Sebab teori Hyutagoji adalah teori pembelajaran tetapi kenapa dia ada satu lagi teori yang macam teori pembelajaran constructivism? Anyone? Especially from social sciences background? Any idea? No idea? Because she is developing something. So kebiasaannya membangunkan sesuatu, especially dalam social sciences related punya kajian, selagi you bangunkan sesuatu, ini teori yang tak boleh lari lah. Basically you have this theory in all research. So constructivism, because you construct something, right? So through constructivism itu you will gain something, you will gain knowledge. The student, the user will get the knowledge through this theory of learning. Okay. Akhir sekali dia ada E-module kan, sebab dia nak bangunkan E-module, dia kena cerita lah panjang lebar. Macam tadi kawan kita kata, apakah contohnya dia bangunkan, dia menggunakan bahan-bahan di dalamnya kan. But this one is soft punya kan, yang tadi tu hard kan. So all these elements, ciri-ciri modul lah, teks lah, grafik lah, then go for proses pembangunan lah. Ni pun proses pembangunan E-module ini specifically on apa model-model yang ada di pasaran. Then dipilih mana satu. At the end dia hanya masukkan 3 model saja, yang there are more actually. So dipilih ADDIE model, then selesai. So basically this is chapter 2 untuk tajuk kajian yang sebelah kiri. Again, before we go detail for our PowerPoint today, saya telah beri satu gambaran yang besar, yang menyeluruh. Kalau tajuk kajian macam ni, beginilah lebih kurang dia punya outline untuk chapter 2. So mesti menyentuh semua perkara penting. That's why saya tak kata pemboleh ubah because college community bukan pemboleh ubah. Khusus alat pengukuran is not the variable. Okay, E-module is not the variable, it's a platform. So beside the variable, there are important elements or components within your research title. You must touch them in your chapter 2. So tetapi kamu perasan tajuk kajian mula dengan E-module dulu, tapi tengok susunan di bab 2 E-module kat belakang sekali. Why? Anyone can tell me why she has this arrangement in her chapter 2? Anyone? Macam mana disusun sebenarnya? Kenapa tak sama dengan tajuk kajian urutan perkara-perkara penting di tajuk kajiannya? Kalau tengok college community kat ujung sekali, tapi dia cerita dulu. Anyone? Anyone would like to give a try? Dia nak panel tahu yang dia punya sasaran dia ialah college community dulu. Dia nak bagi tahu sasaran dia dulu Okay, good try. Ada jawapan lain ke daripada kawan-kawan yang lain? Perincian subtopik lebih meluas. Perincian, soalan saya adalah kenapa disusun sebegitu? Kenapa disusunkan kita ada perkara-perkara penting di tajuk kajian dia kan? Kenapa dia tak susun khusus alat pengukuran dulu? 2.1 khusus alat pengukuran, 2.2 college community, lepas tu baru 2.4 E-module, 2.5 baru pendekatan pedagogi, 2.6 baru program CGL teknologi elektrik. Kenapa student ini ada susunan sebegini?
Maksudnya dia mulakan dengan college community dan kursus alat pengukuran dan pendekatan pembelajaran, dia baru pergi kepada Hutagogi, kemudian teori pembelajaran, kemudian e-module, kemudian model-model pembangunan. Yang penting saya nak tanya dulu, faham tak soalan? Kalau tak faham soalan, saya kena rephrase. Faham kan? Okay, good. Then kalau tak nak guna contoh ini, sebab nak guna contoh ni kamu kena faham benda hadam dulu kan. So soalan saya lah, make it more simpler. Di FYP kamu, itu masa kamu ada degree, macam mana kamu susun chapter 2 kamu? Sebab dalam chapter 2 mesti ada topik-topik dia kan. So how do you arrange the topics, the subtopic and the sub-subtopic? Apa yang dipegang masa kamu susun? Anyone? Sebab ini bukan dapat tahu dengan kamu punya kajian nanti. So, Suwadi. Ya, Azim. Daripada general theory baru dia spesifikkan dia punya tajuk. Okay, very good. So ini adalah satu cara yang bagus, iaitu dengan menggunakan konsep corong. Konsep corong adalah corong. What is corong? Kamu semua tahu apa tu corong kot? Tahu corong tak? Yang minyak Tahu. kan? Corong. Okay. Corong minyak. Okay, boleh nampak gambar corong sekarang? Boleh. Konsep yang Azim cerita itu yang dipegang oleh kebanyakan penulis ataupun researcher. Tak kisah chapter 1 kamu, chapter 2 kamu, menggunakan konsep corong yang sangat penting. Dengan melihat perspektif yang lebih luas, lebih besar, dulu general dulu, lepas tu semakin menguncup keluar sampai yang spesifik. Sebagai contoh, semasa menulis pengenalan, apabila kamu memperkenalkan kamu punya kajian, mesti mula dengan international dulu, lepas tu national tu baru pergi kepada sasaran kajian kamu. Supaya orang nampak tu, baca tu adalah daripada atas ke bawah. Tak adalah kejap kamu cerita international, kejap kamu cerita national, lepas tu international, national, local. So dia macam kembang kuncup, lalas meletup. Reader kamu akan rasa macam mana kamu bawa reader kamu round the world. So dalam case ini, dia bawa konsep juga, dia perkenalkan sasaran dia dulu. Daripada sasaran ini mempelajari kursus ini. So dalam mempelajari kursus ini, ada pendekatan pembelajaran yang membolehkan mereka mempelajari kursus ini. Kemudian baru dia pergi ke spesifik, dia nak guna Hutagogi, dia perkenalkan Hutagogi, dia relate balik dengan teori apa yang didasari dalam kajian ini. Kemudian memandangkan kajian ia adalah dua bahagian besar. Okay? Satu adalah bahagian yang the solution is the Hutagogi learning approach. E-module is the platform ataupun produk yang akan dihasilkan sebagai platform untuk execute the solution. That's why dia pun cerita panjang lebar juga. So almost half dia cerita bahagian modul dan juga model-model pembangunan modul, because tajuk dia pun pembangunan e-module. Pendekatan pembelajaran Hutagogi. So this one will take half, this one will take almost half. The rest adalah supporter saja. Itu tak begitu detail. So far boleh ikut? Boleh, Doktor. Boleh. Very good. So kita pergi kembali kepada contoh. Tak maulah, kita pergi kepada teori dululah. Contoh nanti ada 2 lagi kita akan go. So we go to our slides. So database so dalam case contoh tadi itu orang nak tahu apa tu Hutagogi. Dalam Hutagogi ada apa benda apa teori berkaitan dengan Hutagogi. Then you talk about you want to develop a module. So macam mana you develop module itu? Apa model yang kamu guna untuk develop module? So that's why it acts as a database. So people will have a very complete idea on your research when they are reading your chapter 2. But of course it will be very they will choose. Dia akan pilih mana yang berkaitan, yang dia ingin, dia mahu baca, baru dia akan tengok. Contoh kajian tadi itu kan ada 2 bahagian utama, the development of the module and another part is the learning approach. To be more specific is the Hutagogi. Kalau contohnya Aslian dia nak buat kajian berkaitan dengan pembangunan e-module, tapi kajian ni dia bukan guna Hutagogi. So janganlah kamu pergi baca. Okay, don't read. Jangan baca bahagian yang tak berkaitan. This is what I meant. Contohnya di bab 2 dia, that's why kamu kena go very fast tau. You must be very selective when you are doing the literature. Of course, most of your lecturers say read the whole document. But I want to ask you, do you have time?
Kamu ada masa ke nak baca keseluruhan? If you have time, you are a fast reader, then please proceed. Kalau tak, tolong be selective. Only choose those part that are related to your searching, your search. So di sini kalau tengok, ni tak berkaitan dengan saya. Ni pun tak berkaitan. Ni pedagogi tak ada kaitan dengan kajian saya. Saya bukan nak guna ni. Saya nak guna cooperative learning kan. So tetapi apabila scroll, oh dia ada buat e-module lah. Saya pun nak buat modul juga kan. So saya akan tengok e-module tu sesuai tak dengan saya. Oh kalau elemen ada ni. Maksud wow very good. Dia ada model-model bangunkan e-module. So tak payahlah penat-penat saya nak pergi cari lagi yang lain. Ataupun this can be your backbone of your research. So ada banyak lagi contohnya model Setijati lah, model Shaharum lah, model Mayer lah. So we have so many models on module actually. So di sini kamu boleh tambah lagi. Jangan copy paste. Copy paste it will become plagiarism. So slide 1 telah saya terangkan panjang lebar, telah memberi kamu satu gambaran yang menyeluruh what is chapter 2, what you should have in your chapter 2. So the purpose of literature review provide the background context of the research problem. Apabila dikata research problem, dah very specific dah. So di research problem tu dia akan expand sampai jadi tajuk kajian kamu kan. So limit the problem area. Dan juga kenapa dikata limit? Apabila tajuk kajian kamu ada certain variable, certain elemen penting. So kalau sorotan literatur kamu kata selari dengan apa yang sepatutnya ada, then fine. Kalau tak ada all this, maksudnya sorotan literatur tu kan membebel lah. Dia kan cerita benda yang terlalu luas. Terlalu dah tempis-tempis sampai cerita kan. Sebab nak dapatkan banyak buku surat pun salah konsep ni. So you define the problem, you avoid unnecessary repetition, search for a new approaches, recommend suitable method, dan juga attain the latest information and ideas. By having this literature review, kita bacalah semua kajian-kajian lepas whatever, you can have all this in your research. Dalam penulisan kamu ni, so kepentingannya adalah to provide clearer explanation on the research issues, introduce theories related to the research, kan ada teori kan, dan akan ada student will say, Doctor, my research, especially my mean variable, there's no such theory that I can base on that I can refer. Tapi saya cakap tak ada teori lah doktor. Mungkin tak? Mungkin. Mungkin. Memang ada, there is a possibility. So that's why we never say that you only refer to theories. Boleh refer konsep, bukan konsep dulu. Theory, model, then konsep. Sekurang-kurangnya adalah salah satu daripada tiga ni. Kalau sesuatu kajian yang kamu buat itu, variable dia adalah very old ataupun memang tak ada teori yang boleh didasari, go for theory. Kalau tak ada, you go for model. Tak ada model, baru you go for concept lah. But basically akan jumpa teori. Basically akan jumpa. So to narrow down the research scope, sebab daripada literature kita baca banyak-banyak tu kita akan kata, oh saya nak fokus pada scope ni saja. So dalam contoh tadi itu, dia hanya fokus pada learning approach. So ada contohnya dikata tak menguasai topik pengukuran kan, dikata pelajar yang mengambil CJIL, program teknologi elektrik di college community, ada masalah, tak boleh menguasai topik alat pengukuran. Dan ada banyak cara boleh bantu selesai kan. You buat teknik permainan boleh, you nak buat gaya pembelajaran boleh, you nak guna strategi pembelajaran yang lain boleh. Then why? She focus on pedagogical. Dia dah justify kan dalam chapter 2 dia kan. So that's why by having all this literature review, kita boleh narrow down the research scope. Sebab macam saya pesan, kita bukan Avengers untuk selesaikan masalah galaksi. So to report the previous findings related to your research. So this one is the previous findings, the past researchers. My question, di FYP kamu saya nak tanya, ada tak sorot kajian lepas? Dapatan kajian lepas, ada ke tak ada? Ada. Ada. Ya. So saya nak tanya, adakah ia topik berasingan? Contohnya dia adalah salah satu subtopik secara berasingan. Maksudnya 2.4 ke 2.5 ke. Macam itu ke? How did you do your past researches in chapter 2? How do you arrange it? Macam mana? Adakah ada satu subtopik, contohnya dia ada benda-benda ni kan? 2.10. 2.10 adalah kajian-kajian lepas. Kamu buat macam tu ke? Tak. Macam mana kamu buat? Kalau tak, macam mana kamu buat?
Let me know. Bagaimana? Macam Ya, Sharifah. kalau saya contohnya perbezaan ada perbezaan menggunakan JGBS dan perbezaan yang tidak menggunakan JGBS. Dari situ ada keluarkan pas punya study untuk proofkan kalau yang guna JGBS macam mana result dia, yang tak guna macam mana result dia. Okay, very clear, Sharifah. You did the correct thing, but my question, kenapa kamu tak asingkan ni, kelompokkan semua past research dalam satu subtopik? Sharifah? Sebab tajuknya macam tak kena. Okay, very good. Sharifah, what you did is correct. Just provoking you saja. Saya kata kenapa kamu tak kumpulkan semua past research buat dalam satu subtopik kan? Subtopik tu pun boleh ada sub yang lain juga. Contohnya when you are comparing this GBBS? GGBS. GGBS. Kalau GGBS ni nanti kamu boleh buat dia subtopik di contohnya kalau subtopik kajian lepas adalah 2.10, boleh je buat 2.10.1 fokus on comparison on GBBS. Lepas tu yang lain tu kamu boleh clusterkan, categorizekan dia dalam satu particular subtopik. Saja saya provoke macam tu By right, most of the FYP degree student, they will separate their past researches into a specific subtopic. That is not encourageable to do so. Okay, kalau dah master, janganlah buat macam tu. If your FYP kamu dah practice, kamu dah asing, kamu bukan asingkan, kamu telah embed terus di dalam kamu sudah embed terus di dalam kamu punya subtopik dalam chapter 2 kamu, that is very correct, very good. Okay, so pesanannya jangan ada subtopik berasingan untuk kajian lepas. Yang sepatutnya kamu lakukan adalah sepatutnya, okay, ni contoh when you talk about any of these subtopic, okay, you talk about pendekatan pembelajaran, when you talk about pedagogi, masukkan whatever kajian-kajian lepas berkaitan dengan these specific topic. When you talk about elemen pendekatan heutagogy, all these element, ada kajian lepas kamu masukkan. Teori-teori masukkan, pembangunan modul, e-modul, apa ciri-cirinya, masukkan dalam yang berkaitan past research, yang berkaitan. Okay, that is the correct way. That's why you realize there is no a specific subtopic for past researches in chapter 2 for this example. Clear? Clear. Okay, very good. So to report the previous finding related, okay, to show the researcher that is knowledgeable, okay, in the field of study. Kenapa kata to show the researcher is knowledgeable? Because kita dah katakan master ni you are able to practice kamu punya kajian dah kan? Kamu dah tahu all the methodology dalam research, dan you can practice, you boleh apply benda itu. But at the same time, kita nak tengok kamu kuasai tak ilmu pengetahuan itu. So when this student research on heutagogy, mestilah dia kena masukkan all this heutagogy panjang lebar sebab dia akan jadi pakar dalam heutagogy. Whenever we ask her anything regarding to this specific learning approach, she must be able to explain correctly or accurately, because ini adalah dia punya kajian kan, you must go in that. Okay, apabila kita kata your research is something to do with development of module, kamu pun harusnya tahu apa tu module, apa yang harus ada dalam module, bagaimana membangunkan modul, apakah step-stepnya. So baru kita kata you betul-betul sudah master lah that particular topic ataupun research punya title. To explain detail concerning the research variables. Ni berkait rapat lah variable, apakah pemulih ubah di tajuk kajian kamu kan. Baik, so source of literature, kita boleh guna journal, article, research report, proceeding, conference paper, magazine, newspaper, internet ni boleh guna ke tak boleh guna? Boleh. Jawapannya boleh dan tak boleh. Boleh adalah apabila sources ini di internet. Kalau internet sahaja, bukan all these sources iaitu contohnya macam blog lah, Twitter lah, Facebook lah, YouTube lah, so semua itu tak boleh guna because it's not strong punya sources. Kalau artikel jurnal itu di internet, sebab kita kan ada electronic punya journal kan, bukan hard copy punya ISSN punya kan, bukan ISSN, then you are allowed to do.
Kenapa yang the second part yang saya kata tak boleh guna tu? Contohnya blog. Kenapa tak boleh guna blog? Internet juga. Kenapa tak boleh? Tak sahih. Jadi info tak tepat. Info tak tepat. Kalau blog itu ditulis oleh Profesor Emeritus, boleh ke tak boleh? Boleh Tak di-consider. Boleh consider. Kamu pun sekarang was-was kan? Tadi kamu kata tak sahih. Kenapa kamu kata tak sahih? Mungkin dia tak ada kepakaran kan? So sekarang kalau saya kata, saya provoke, Profesor Emeritus tulis, Profesor Diraja, Engku Aziz tulis, lagi power daripada jurnal artikel yang entah siapa yang tulis kan? Tapi kenapa dia tak boleh dijadikan sources? Jawapannya very easy. Because kalau all those sumber yang tidak diterbitkan, okay, sebab blog tu boleh sentiasa berubah-ubah. Minggu ni kamu jumpa blog tu, minggu depan dah tak ada blog tu dah. Tetapi all these adalah selama-lama ni. Akan ada di sana. Dia ada archive-nya, dia akan simpan selama-lamanya. So that's why macam Wikipedia boleh guna tak? Tak. Tak boleh. Sedangkan Wikipedia adalah scholar tu, all the scholars yang memberi pendapat di dalam itu tau. Dia adalah sarjanawan tau yang memberi pendapat ataupun pendapat ataupun menyokong fakta di dalam Wikipedia. Dan kenapa Wikipedia tak boleh jadi satu sumber sah dalam penulisan research? Sebab Boleh semua orang berubah. boleh ubah. Yes, you can edit Wikipedia, you boleh ubah, you boleh edit. So apabila something is editable, so dia punya kesahihan macam tadi kawan kita kata, boleh dipertikaikan. That's why we are not allowed to cite Wikipedia, but you can refer Wikipedia. From there you can look for related sources yang tersenarai di atas ini. Newspaper pun most of the lecturers tak setuju because newspaper dia agak umum sebab dia bukan berdasarkan akademik punya penulisan. Magazine pun depends on magazine apa. Kalau manga ke, kalau nona ke, macam dia cerita benda yang very, how to say, pun kita akan macam mempertikaikan lah. So the best adalah yang ini, journal article the best. Why this is the best? Maksudnya kalau master research kamu nanti, kalau ada 200 sumber rujukan di senarai rujukan kamu, so sekurang-kurangnya kena ada berapa artikel jurnal? Ini ada gambaran tau. Because we count, you know, as your examiner, we will count how many type of sources that you use in your research based on the list of reference. Kita akan kategorikan dia dan kita akan kira secara roughly. Berapa artikel jurnal, berapa buku, berapa proceeding, berapa laporan kajian and so on. Yang penting-penting lah. Kemudian kita akan tengok juga berapa julat tahunnya. So contohnya artikel jurnal tu adalah tahun berapa ke berapa. Kalau past research adalah berapa ke berapa. Sampai ke tahap itu better saya takutkan kamu sekarang daripada kamu tercuak masa kamu defend ataupun viva. So just now I have give you one example. If you have 200 references in your reference list, so approximately you should have how many article journal out of the 200? Teka, boleh teka je. 100. Okay. 150 ke 100? 100 hingga 150. Sepatutnya separuh dan ke atas. Why? Kenapa why? Dia menunjukkan bahawa darjat dia sangat tinggi kan? Contoh ini adalah kita ada 7 jenis, kita ada 7 lapisan petala 7 petala langit kan. Lepas tu kita ada berapa jenis jana? Ada berapa jana? Ada berapa jana? Jana maksud apa? Surga kan? Kita ada berapa jenis jana? Bertuah. Ada 7. 7. Mana satu jana yang paling tinggi? Firdaus. Firdaus. Yang paling tinggi. So seakan-akan ini adalah Firdaus lah. Ini adalah Firdaus. Kenapa ini jana Firdaus? Nak fahamkan kan darjat paling tinggi, right? Nazri or Nasri? Cuba jawab. Sebab I believe that I have explained during your FYP. Not your FYP, your research methodology in degree.
Sebab itu agenda yang telah diluluskan dan ditapis oleh akademisian lain. Yang lain boleh dengar dengan jelas ke? Dengar Tak public je. berapa. Tak, sikit-sikit. Kurang. Sikit je. Kabur-kabur. Nasri boleh adjust. Okey. Jelas. Okey, dengar ke? Saya tukar. Dengar. Okey. Pendapat saya untuk jurnal artikel ni paling sahih di mana dia telah melepasi tapisan-tapisan daripada academician yang maksudnya profesional lah dalam bidang tu sendiri. Okay, very good. Ada lagi? Setakat tu je. Okay, thank you very much Nasri. Betul. One of the criteria adalah sangat ketat dan sangat susah untuk kita publish dalam artikel jurnal. Okay. Jurnal adalah satu body yang mengiktiraf penulisan kita secara ilmiah. So prosesnya adalah contohnya jurnal ABC. Saya dah ada satu artikel yang saya tulis berdasarkan kajian saya. So saya keluarkan all the intipati dalam artikel jurnal, dalam artikel ini saya hantar ke jurnal ABC. Jurnal ABC akan hantar jurnal ini, artikel ini kepada reviewer. So reviewer akan baca dan komen kau-kau punya sama ada major correction ke, minor correction ke ataupun reject terus boleh reject terus kalau dia teruk kan. Then from there dia ada saringan lagi, hantar balik, panggil kita buat correction, lepas correction hantar lagi, so pergi balik 2 tahun 3 tahun baru at the end publish. Itu pun kena bayar So kalau journal contohnya Scopus, do you know how much do we pay kalau journal Scopus? 100 lebih. 100 lebih. Ada lagi selain itu? 800. 800. Okay, selain 800 macam bidding pula Ada lagi? Yang terbaru saya bayar yang ini. So while you are guessing tu, teka lagi. Berapa kita kena bayar? Yang ni terbaru saya bayar. Okay. Ini yang terbaru saya bayar So ini adalah Q4 saja tau. Berapa saya bayar? 1,600. 1,600 lebih. RM1,382. Bukan, sorry. Terlebih hantar pula. Ini kredit kad keseluruhan. Oh my goodness. Yang saya bayar punya adalah RM1,382.55 untuk jurnal ini. Okay. Jurnal ini 1,382 USD. Dia adalah USD, what is the form form ni adalah di sini. Kejap. So USD jurnalnya adalah Journal of Higher Education Theory and Practice. So bayarannya adalah USD 320. So equivalent to Malaysia convert 1,382 ringgit 55 sen. Itu adalah Scopus Q4 kuartal 4 Scopus yang darjat yang paling rendah. Sebab ada darjat yang lagi tinggi So dia ada Q4, Q3, Q2, Q1. So tahun ni pun publish yang ini pun kita bayar. Yang ini macam mahal sikit. Yang ni mahal sikit. Yang ni adalah ke International Journal Evaluation and Research in Education. Bayaran dia 2,000. Okay, tadi 1,300 kan, ni 2,000. Pendekkan cerita kira murah. Nak bagi kamu gambaran, bukan nak menakutkan kamu. Kalau Q1, cuba teka Q1 berapa? Teka dulu, nanti saya bagi jawapan. Q1 berapa? 5,000. 5,000. Okey, selain 5,000 kita bid. Selain 3,000 lebih. 5,000. Berapa Adham? 3,500. 3,500. Wow, ni dah macam nak teka nak menang apa hadiah cabutan kat Tesco Selain tu 5,000, 3,500, ada lagi? 8,000. Okey, Sofia. Ui, 8,000 lagi. Last. Okey. Berapa?
4,000. 4,000 4K. Jawapannya adalah berbelas ribu. Berbelas ribu 11,000, 12,000, 13,000, it depends. Tetapi berbelas ribu. So bayangkan pesyaran nak dapatkan, nak cari duit kat mana untuk bayar. Okay. So saya nak tanya, kamu punya master ni perlu tak terbit dalam jurnal Scopus, jurnal berindeks? Perlu ke tak perlu? Dah cuak dah kan? Perlu ke tak perlu? Tak Betul pasti. tak tahu? Tak kot. Takut lepas tu takut. Takut. Salihuddin confidently kata tidak jawapannya yes, tidak perlu tidak wajib untuk kamu. Full coursework no need. Kalau full research master yes. Okay? Full master research adalah perlu tetapi percayalah kat saya, kamu punya supervisor akan minta kamu publish juga. Tetapi of course lah tak ada main ribu-ribu, ratus-ratus pun tak ada. So mungkin akan minta kamu publish di jurnal yang tak ada bayaran ataupun bayaran yang minimum lah, contohnya 350 ke, ataupun minta kamu pergi ke conference untuk present kamu punya paper to let you have experience lah Tetapi itu ceritakan dia lah. Yang penting adalah nak bagi kamu gambaran yang jurnal artikel ini adalah sangat mahal dan adalah sangat iaitu terkini. Sebab jurnal artikel ni publish very fast. Ada yang monthly, ada yang quarterly, ada yang half year, lepas tu ada yang annually, ada yang biannual So maksudnya memang cepat dia keluar dia punya dapatan. So after you have finished your research, you dah boleh publish dah. Okay, berbanding dengan buku. Saya nak tanya, buku agak-agak berapa lama daripada kamu menulis tahun sekarang, contohnya kamu tulis buku tu 2002, rasa-rasa publish bila? Kalau buku tu mula ditulis 2022, agak-agak bila kamu publish buku ni? Jumpa di pasaran. 5 tahun lagi kot. Tahun depan. 3 tahun. 3 Normally tahun. 3 tahun. Normally 3 tahun. 5 tahun tu memang something, maksudnya lagi mencabar sampai 5 tahun baru keluar. Biasanya 3 tahun. So maksudnya all the information dalam buku ni kalau berkaitan dengan kajian, ia pun sudah jadi orang kata apa? Dah tak up to date berbanding dengan jurnal artikel. So buku kita akan syorkan, you go for buku untuk all those teori-teori fakta-fakta lah. Jurnal artikel ini sebab nama pun artikel adalah hasil kajian. So kita akan tengok benda-benda yang daripada chapter 1 to chapter 5, but mainly it's on chapter 2 punya lah, iaitu literature review kan. So literature review kamu boleh dapat banyak daripada buku-buku yang berkaitan itu teori-teorinya and so on. So apa beza artikel jurnal dengan artikel proceeding? Proceeding ini adalah kenapa dia asingkan proceeding dengan conference paper? Dia adalah benda yang sama. So my question adalah jurnal artikel dengan artikel, kalau satu adalah artikel jurnal, satu adalah artikel proceeding. Apa beza dia? Anyone? By right master kamu dah perlu tahu apa beza artikel jurnal dengan artikel proceeding. Anyone? Ada siapa nak cuba? Ada siapa? Ini adalah contoh jurnal. Okay, daripada kamu tak jawab, baiklah saya bagi contoh. Contohnya adalah Journal of Technology and Humanities, JTH. So kalau kamu tengok di sini dia ada dia punya aim, scope, author guideline, editorial board, international advisory. Abstracting indexing ni adalah apa jenis indeks yang dia ada, iaitu Google Scholar, yang ni adalah indexing dia. So kalau indeks ini lepas tu dia punya abstracting adalah di bahagian yang ini. Okay. So ini satu contoh, ini adalah jurnal yang biasa jurnal yang biasa. Kalau kita tengok jurnal yang mahal sikit, jurnal mahal sikit, jurnal Scopus lah. Jurnal Scopus, kita pergi ke database Scopus. Kalian boleh nampak skrin saya sekarang Boleh? Boleh. Very good. So yang ni nanti saya nak ajar kalian pergi cari So title contohnya saya nak cari Journal of Technical
technical training. So, ini saya klik, lepas tu dia akan keluar search di sini kan. Dan kamu klik di sini, kamu akan jumpa. So ini adalah kuartal 3. Kuartal 3 dia punya ranking dia di Scopus adalah kuartal 3. Kenapa? Because dia adalah ada 1319 dalam ranking jenis social sciences punya journal, kedudukannya adalah 693. Okay. So apabila 693 per 1319, ia punya kuartal itu berada di kuartal ketiga. Q3 sebab 47 kedudukannya nombor 47. Kalau dia 50 dan ke atas, 50 hingga 75, ia adalah kuartal 2. 75.1 dan ke atas sampai 100 itu adalah kuartal 1. Itu memang mahal lah. Contoh ni lah. Ni first review of educational research ini adalah tempat kedudukan pertama itu 99 percentile dia kuartal 1. So tengok side score dia adalah 18.4. Yang ni kalian mungkin tak perlu faham lagi lah tetapi side score ini adalah satu indikator menunjukkan begitu powernya jurnal ini. Dan kau tengok jurnal ini bermula daripada 1931. Kalau jurnal JTAC ni bermula 2016 kau tengok dia punya, tapi tak semestinya tahun lama dia power lah tapi kalau tengok side score di sini, very good side score dia ada sekian punya dokumen, dia ada sekian banyak punya citation dan kedudukannya adalah 1. Wah, ini memang power lah. So yang ni confirm berapa ribu? Berapa ribu? Hantar yang Q1 ni rasa-rasa berapa ribu? Berapa ribu? 16,000. Berbelas ribu lah jawapannya. Very good. Okay. So yang Scopus Journal of Technical and Vocational Technical Education Training ni, so kalau kita nak pergi kepada dia punya homepage, kita klik yang ni. So ini adalah jurnal fakulti kita dah Scopus so kita bangga dengan jurnal ini So jurnal ini adalah jurnal UTHM, jurnal fakulti kita yang jaga. So dia punya indeks kita tengok manjang kan, ada Scopus, MySite, Google, Publon, Emerging Sources Citation, lepas tu dapat anugerah. Ni bukan terkini, 2021 pun kita dapat anugerah CREAM So di sini kamu boleh download lah all the related punya kajian untuk kamu cite. So kalau tengok dia punya editorial board, dia punya chief editor adalah Datin dengan Dr. Alias, dan saya adalah salah seorang managing editor ni. Managing editor ni kita manage lah journal ini. Okay, so ini yang tahap kata kayangan-kayangan sikit. Kayangan-kayangan sikit sebab dia ada kuartal-kuartal dan mahal. Tapi kalau yang macam ini, ni marhain. Ni marhain sebab yang ni tak ada, perasan dia tak ada Scopus lagi kan? Dia ada Google Scholar tapi dia tak ada Scopus kan? Dan yang ini saya adalah chief editornya. Masuk bakul kejap lah. Editorial board, saya adalah editor in chief dia. So yang ini saya yang jaga. So siapa nak publish tu boleh cari saya. So far FOC tak perlu bayar untuk publish di journal ini, FOC. Tapi in future saya tak pasti. Journal of Technical Education Training, special issue 1,000 satu paper. It's very cheap. Sangat murah. Because Q4 pun dah, yang saya bayar tadi tu, yang dua tu, Q4, kuartal 4 pun dah bayar hampir 2,000, 1,500, 2,000 kan. So this is very cheap. So in future dia akan tukar lagi lah dia punya bayaran So itu adalah gambaran kepada kalian. It's not easy to publish sebab pertama dia punya saringan itu sangat mencabar. Saya bagi contoh contoh. So bagi kamu gambaran macam mana berlakunya proses penilaian dalam penghantaran artikel jurnal. So kalau saya masuk ke dalam OJS, Online Journal System ini, kita kan perasan di sini ada unassigned. Unassigned ni bermaksud ada orang hantar. Lua et al ni hantar paper ini kepada JTAC. So lepas itu kita akan klik tengok view, kita klik view dan kita akan download paper ini dan kita akan baca. Paper ni sesuai tak sesuai. Okay. Dia kata analysis mapping knowledge domains on employability research in higher education kan. Ada kaitan tak dengan JTAC? Technical Education Training. Macam adalah sebab dia ada employability kan.
Okay, so paper ini kalau kita dah download, kita rasa macam paper ni can go, baru kita akan assign saya akan assign kepada editor mana satu. So, kita ada banyak editor kan. So contohnya saya assign pada diri saya sendiri. Okay, saya assign pada diri saya sendiri. Then from there, baru saya akan pergi lantik dia punya reviewer. So lantik reviewer, apabila lantik reviewer akan mula memberi respon. Contoh dalam queue saya, ini adalah paper yang di bawah jagaan saya. So paper di bawah jagaan saya telah hantar berapa ramai reviewer. You tengok 1, 2, 3, 4, right? 1, 2, 3, 4 yang ni overdue. Dah hantar dah berapa banyak kali untuk ingatkan mereka untuk review paper. Sebab benda ni tidak dibayar tau. So bukan tanggungjawab all these reviewer. Maksudnya dia memang terhutang budi kat kita, memang dia kena buat. Tak ada. So all these things adalah free. So kita assign dia based on their expertise, based on this title, tajuk paper ini. Kemudian kita hanya boleh merayu lah, send reminder and so on. Yang ini telah selesai hantar kepada kita dan the recommendation adalah revision required. So kalau dah 2 ataupun 3 dah sokong, baru kita akan hantar pergi request revision dan author baru terima kita punya notification dan mereka akan baca semua komen-komen daripada reviewer ini untuk mereka buat pembetulan dan penambahbaikan. So dan dia akan pergi ke step yang seterusnya, iaitu lepas dia dah buat all correction dah okey dah, kita akan pergi ke copy editing dan at the end kita akan producekan dia punya paper itu di jurnal kita. So kalau kita tengok future issues ada 2 dah. Back issues yang ni sudah publish punya. Volume 13 nombor 4 ada 11 paper. Volume 13 nombor 3 special issue ada banyak sikit. If you realize general issue memang berbelas, special issue dalam 20, 30 macam tu. Yang banyak itu biasanya special issue. Yang general issue itu memang tak banyak paper dan kalau kita klik kita akan perasan all these paper are very good quality punya paper dan memang daripada overseas bukan local so itu adalah sedikit gambaran. So that's why yang record video hari ni you are only orang kata apa given permission to share with kawan kamu, lepas dibaca kena delete because benda ni adalah sulit kalau tersebar ke luar, siap kamu. So, gambarannya adalah untuk publish di artikel journal adalah sangat mencabar sebab memerlukan penulisan berkualiti, kemudian masing panjang. Kalau berbayar dia laju sikit. Kalau dia tidak berbayar, contohnya yang journal issue tak berbayar, ada kawan saya yang tunggu sampai 2 tahun, ada yang 3 tahun tak publish lagi. Ada yang journal yang ada 2 reviewer je, ada yang 3, ada yang 5. Saya pernah jumpa reviewer ada 10 reviewer. Dia review paper kamu 10 reviewer. Bayangkan satu datang, lepas correction dia tendang balik pergi yang kedua. Tendang 10. Mana tak 3 tahun kan? Paper macam tu sungguh menakutkan. So itu adalah journal artikel. Pertama, kualiti dia bagus dan dia punya terbitan laju. Dan dia adalah kajian. Yang penting dia adalah kajian. Saya nak tanya, buku ini adakah penulisan dalam buku ini adalah hasil kajian? Maksudnya dalam tu dia ada kata kajian ini, findings ini, dapatan kajian ini, tajuk kajian ini, ada tak? Tak Ada tak ada? Ada. Ada kan, buku biasanya adalah fakta. Kecuali buku ini adalah buku kajian. Kompilasi book of chapter on research. Itu lain cerita lah. Tapi di sini kita kata adalah buku ilmiah. Apabila buku ilmiah dia bukan berdasarkan kajian. Tapi kalau artikel journal confirm kajian. Kalau proceeding ataupun conference paper adalah kajian. Dan apa beza journal artikel dengan proceeding punya artikel? Namanya adalah satu adalah journal, satu adalah proceeding. So ini yang membezakan. Dua-dua adalah artikel, tapi satu adalah journal, satu adalah proceeding. So anyone can tell me what is proceeding? Cepat-cepat Google. Google. Tanya Mr. Google. Apa tu proceeding? Dah ada dah kan? Begin a cause and action. Okay, proceeding dia kata apa? An event or series of activity involving a set procedure. Kata faham lah. A published report, a set of meeting, ini lebih dekat. Proceeding adalah sejenis dokumen di mana mengkompilasikan semua artikel ataupun pembentangan di sesebuah seminar ataupun conference. Boleh faham ke tak boleh faham?
Saya ulang contohnya kita pergi ke conference. Satu conference lah World Event 2020. Saya ambil yang lepas. So, ini adalah satu conference conference fakulti kita. So 8 punya on the way. Saya adalah pengurusi yang nombor 8 ni bersama dengan Dr. Mimi. So 2020 punya conference, 7th World Conference on Tibet ni. So sesiapa yang nak join this conference, dia akan hantar artikel ke sini. So sama juga proses macam journal, kita akan ada review, tetapi dia tidak akan sedetail, setara, serigid, semenakutkan seperti journal. Sebab yang ini, kamu bayar, join conference ini, kamu present paper, dan paper itu ada reviewer, ada correction, tetapi tidak seketat macam journal. Eventually kita akan compilekan semua paper itu dan kita dokumenkan, kita panggil sebagai proceeding dan kita akan publish. So perbezaan antara artikel journal dengan proceeding adalah journal biasanya dia nipis. Dia nipis dia tak banyak. Contoh tadi saya ada bagi tengok JTAC punya ada berapa? JTAC punya general issue tu dalam berbelas saja kan? Betul? So kalau tengok yang ini lagilah. Tengok satu isu itu ada berapa paper, sebab ini dah ada berapa isu, ada 4 isu dah kan. Isu 1, because this is a new journal, isu 1, volume 1, volume 1, isu 1, setahun dia keluar 2 kali journal ni. So kalau kita tengok berapa paper per journal, setiap isu ni keluaran ni berapa paper, kamu tengok 1, 2, 3, 4, 5 paper je tau. 5 paper je kita ambil per isu, menunjukkan bahawa kita memang correct, kita memang jaga kualiti kau punya. Berbanding dengan conference cuba teka. Berapa ramai peserta yang membentang dalam sesebuah conference? Ada gambaran? Puluh-puluh. Yes, correct. Daripada puluh sampai ratus. Kalau ada 200 orang membentang artikel, iaitu kertas kerjanya di conference, bermaksud proceeding itu ada 200 artikel. Sangat tebal dia sampai muka suratnya beribu-ribu muka surat. So kalau kamu tengok proceeding, contohnya IEEE, proceeding IEEE adalah salah satu organizer yang very famous. Dia memang buat banyak conference. So conference itu dia akan publish dalam dia punya proceeding. So dalam proceeding ini kita boleh tengok berapa dan kebiasaannya beratus dia punya artikel itu. So kamu boleh klik mana-mana satu, tapi kena bayar lah biasanya. So kalau kamu go down, tengok dah berapa dah. Berapa surat? Ada 1,536 euro. 1,536 muka surat. Itu 15 muka surat, dah ada berapa artikel? Tiba-tiba matematik jadi lemah. Kalau satu artikel tu 15 muka surat, kita dah ada 1,500. So ada berapa artikel? 102, macam 103. 103, 102. So lebih kurang ada 100 paper, bermaksud ada 100 presenter. Kan? Kalau seorang bayar 2,000 pergi conference, so rasa-rasa organizer ni untung ke tak untung? Untung. Kan? Kalau artikel journal Scopus, satu paper 15,000, kalau dia publish 20 paper pun berapa? 20 darab dengan 15,000 berapa? 30 lebih. 20 paper. 300,000. Bukan 30,000, 300,000. Itu satu isu. Kalau setahun dia keluar 12 isu, darab dengan 12. 3,600,000. Setahun saja dia punya income 3,600,000. So all this are making money but we are in the game, so we kena layan jugalah pensyarah kita kena, sebab pensyarah punya KPI adalah setahun 2 Scopus, at least kena publish 2 Scopus So pandai-pandailah kita nak survive.
So sambung cerita di sini, kalau tengok jurnal artikel dengan jurnal artikel dengan proceeding punya artikel, dua-dua adalah kajian ni, dua-dua adalah hasil kajian. Tetapi because of proses penilaian itu, jurnal lebih ketat, proceeding lebih longgar, so kualiti siapa lebih bagus? Jurnal. Yes, definitely jurnal lebih bagus. That's why saya kata ini adalah Jannah Firdaus. Kamu kena refer yang ni sebanyak yang boleh. So tak jumpa baru pergi ke proceeding. Then research report sangat penting. Kenapa? Dia ada 5 chapter yang complete. Apabila kamu jumpa satu research yang complete laporannya, especially soft copy, kamu boleh jadikan tulang belakang kamu. Okay? So I will sort this. Saya akan susun macam ni sebenarnya. Saya akan susun journal article, proceeding, lepas tu baru research report baru yang lain. Boleh? Boleh? Boleh. Boleh. Boleh doktor. Boleh doktor. So, either you nak guna journal, abstract indexes, encyclopedia, dictionary, catalogs, books using bibliography reference dan juga search guna Google yang paling simple lah. Saya yakin tak ada orang tak guna Google untuk search kamu punya whatever references kan. Satu lagi, kenapa dia kata using bibliography references? Ini sangat penting dan ramai tidak tahu sebenarnya kita boleh guna cara ini untuk mengesan artikel-artikel yang berkaitan ataupun sumber-sumber rujukan berkaitan supaya kita boleh refer. Contoh. Kena bagi contoh. Contoh. Kita dah pergi ke jurnal ini kan, baca-baca kita rasa macam training material, cultural impact, vocation effectiveness Bahrain ni, walaupun dia bukan Bahrain kan, saya nak bukan Malaysia. So paper ni bagus lah, kamu pun klik, kamu pun download paper ini kan, kamu pun baca rasa macam wah bestnya, banyak benda yang saya boleh cite. Apa yang dimaksudkan di sini iaitu using bibliography or references adalah maksudnya ini. Scroll sebab dia nak tulis paper ini, dia pun kena buat references, betul? Contohnya Raza, Verberg, dah hang dah. Sekejap Okay, so pergi ke senarai rujukannya. So senarai rujukannya kamu tengok ini. Oh, dia refer lah pada jurnal ini because this is a journal kan? This is a journal kan? Lepas tu dia tengok yang ini pun international journal juga. Kamu tengok tajuk artikel ini, lepas tu kalau sesuai pergi cari jurnal ini. Dapatkan artikel penuh ini untuk bacaan seterusnya. Dia baca International Journal of Pedagogy Innovation. Topiknya adalah berkaitan dengan Quality of Technical Vocational Education Training dan seterusnya. Kalau kamu perasan, berapa artikel yang di-cite? 1 artikel journal, 2 artikel journal, 3 artikel journal. Ini adalah doctoral dissertation untuk laporan kajian 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yang ni adalah buku, ni adalah doctoral dissertation Dan kalau kamu perasan, most of dia punya reference adalah artikel journal Nampak? Yang ni adalah, this is a book, I think so. This is a book So yang ni pun book. Yang ni pun adalah artikel journal. Perasan? Daripada banyak-banyak ni, berapa banyak artikel journal yang dia refer. Selagi saya jumpa format macam ni, ini adalah artikel journal. Ini adalah artikel journal. Ini adalah artikel journal. Ini adalah artikel journal. Artikel journal, artikel journal. So ini yang dimaksudkan kamu boleh rujuk di belakangnya untuk kamu boleh trace mana-mana lagi sumber yang berkaitan untuk kamu tambah kamu punya senarai rujukan. Jelas? Jelas. Okay, very good. So, useful sources on internet, ni adalah contoh-contoh lah. Nak guna Elsevier boleh, Science Direct boleh, index by Scopus boleh, yang ni index by WASP, Web of Science boleh. Okay, dah tak ada Thomson Reuters dah so sekarang dah tukar kepada Web of Science, WOS So nanti saya akan demokan ke library kita macam mana nak cari. How to cite other people's work. Okay,
kena paraphrase. Maksudnya kamu tak boleh salin bulat-bulat. To show your reader that you understand the research literature, you do synthesize, you evaluate, analyze, compare, draw analytical conclusion to make your own sentence. So this is plagiarism. Kamu tengok kiri dengan kanan, beza ke tak beza? Tak ada beza. Sama. Sama, namanya bye-bye sayonara. This is one good example showing that the similarity is 100%. You have plagiarized other people's work. So this is not allowed. So it must be less than 30%, only then you can pass your master research. Make sure that you do similarity index checking. So this is not plagiarism. Original author talk about this. This is the sentence of the original author. But after you have rephrased and you have put the citation here, so it's no more plagiat. So you are requested to do this. Tak boleh buat macam tu. So since I believe that all of you will write your research in Malay language, right? Ada tak siapa nak buat bahasa Inggeris? Ini? Ada tak siapa nak tulis dalam bahasa Inggeris? Ada tak? Hello. Masih bersama saya ke saya dah putus? Masih. Siti Saifara kata tak boleh kan? Jawapannya boleh. Tapi kena mohon. Okey? Sebab kita punya bahasa rasmi adalah bahasa Malaysia, itu bahasa Melayu. So dan kita memang secara by default kita tulis bahasa Melayu. Tetapi kalau nak tulis bahasa Inggeris, boleh buat permohonan. So ada tak nak buat permohonan untuk tulis bahasa Inggeris? Ini? Siapa nak tulis bahasa Melayu tab 1? Ini nak paksa kamu respon. Kalau tak, kita buat face to face punya kelas. Okay, good. Yang tak jawab siap. Nanti saya tengok dalam report, tak jawab saya tolak markah. So I believe none of you will write in English. So macam mana, apakah cara yang paling bagus? Thank you for all the responses. So how do you make sure that you do not plagiat? Kamu tak copy. Since you are writing in Malay, I will advise you to read. Most of your references should be in English. Cari sumber rujukan bahasa Inggeris. Apabila artikel itu dalam bahasa Inggeris, kamu terjemah, once you terjemah dah tak ada isu dah. So far kita tak trace lagi terjemahan punya plagiarism. So once you terjemah, kita assume sudah tak plagiat because we cannot find the similarity dah. Kita tak jumpa dah similarity itu. Okay? Similarity dia punya konsep adalah macam ni. Whatever di internet, selagi sumber itu ada di internet, sumber ini ada di internet, kita masukkan kamu punya kerja di dalam similarity index punya software checking, dia akan trace satu dunia. Very powerful punya search engine. Dia akan trace satu dunia punya, dan dia akan keluar report kamu copy ke tak copy. Contoh. Kalau macam ni, plagiat ke tak plagiat? Plagiat. Plagiat ke tak plagiat? Plagiat. Plagiat. Plagiat with several percent. Yes, nanti dia akan keluar semua yang ini dia merahkan. So masih plagiat ni. Masih plagiat. So you need to paraphrase. So once you have translated English or other languages to Malay language, it shouldn't be any problem. You want me to show you an example of similarity index punya checking? Nah. Yes. Boleh doktor. Saya akan bagi kamu masuk dalam saya punya account sebab setiap kali kamu check, kami bayar dia by checking tau. Setiap check itu dia bukan macam kita subscribe, dia boleh gunalah unlimited. So that's why benda ni kita tak sebarang bagi kepada, sebab ada orang menyalahgunakannya untuk untuk keuntungan. Sebab ada kawan nak hantar
paper ke journal, you need to check similarity index. Dia tak ada count, dia tak ada access. So dia pun kata, okay saya bagi kamu guna, tapi you kena bayar RM100. Ada orang buat macam tu, menyalahgunakan, bertuah. So kita, kalau siapa buat macam tu, masuk akaun saya siap, because we can trace. Okay. So lebih kurang dia punya interface adalah macam ni. So klik pada turn in check. Turn in check, yang ni saya dah buat 2 kan. So pergi ke view. Mungkin student punya interface lain sikit. So klik submit file. Kamu masukkan all this lah. First name, last name, submission title. Kemudian kamu choose daripada komputer kamu ataupun mana-mana untuk kamu upload kamu punya hasil kerja itu. Nanti dia akan dia akan calculate dan kamu tekan upload dan kamu akan dapat result dia. Result dia adalah seperti ini. You see? This one 5% similarity. This one 8%. This one 16%. This one 22%. Kalau klik 22%, kita kena report dia macam ni. So dia akan keluar report turn it in ini dan kamu akan kena hantarlah kepada yang permintaan, siapa yang minta. So yang ini paper yang dihantar oleh this author ke jurnal saya kan. So saya nak check adakah dia plagiat. So carpal tunnel syndrome and the impact of, dah ada dah. Iaitu kalau klik pada sini kita akan nampak ini adalah sumbernya. Dari ResearchGate, dah ada orang tulis ini. Carpal tunnel syndrome and the impact of. Rasa-rasa yang ini plagiat ke tak plagiat? Bahagian ni, nombor 8. Tak lain. Tak doktor. At the end tu adalah kami as examiner, assessor, kita akan tengok balik file ni, kita akan kata, ini taklah, ini kan dah memang jadi very common punya benda. Takkanlah ini you kata dia plagiat, dia nak tukar macam mana lagi dah. Contohnya kata nama khas. Carpal tunnel syndrome, kau nak tukar apa? Syndrome of carpal tunnel? Ataupun you nak tukar nama lain? Carpal tunnel syndrome? Tak boleh kan? So benda yang macam ni kita tak consider dia as plagiarism. Okay? Tetapi nak tunjuk kepada kamu, inilah dia punya cara yang kita boleh lihat berapa persen, 7, 5, 4, 4, 3, 1, sampailah semua kita boleh check. Kita boleh check adakah dia plagiat ataupun tak plagiat. Dan if you scroll to the last, it should be last page. Kenapa tak keluar result? Let me see. Kalau saya download current view, nanti kat hujung muka surat itu dia akan keluar berapa persen, iaitu dalam case ini adalah 22% lah yang keluar. Dan saya syorkan jangan masukkan yang kamu punya senarai references. Sebab senarai references ni satu dunia orang guna all these references kan. Tapi kalau kamu masuk pun nanti saya boleh guna yang ini untuk excludekan kamu punya bibliografi. Perasan? Exclude bibliografi, saya check box, dia kalau asal ni mungkin semua ni merah, so ada 11%, saya check box di sini dia akan keluarkan ni yang percentage untuk references. So kalau tak nak menyusahkan kami as editor ataupun pemeriksa, awal-awal references tu kamu delete, masukkan yang teks sahaja. So ini adalah gambaran similarity index. Kita tak panggil plagiarism, kita tak kata plagiat tau, sebab selagi dia tak lebih daripada 30%, kita tak panggil dia plagiat. Kita hanya panggil dia similarity index. Kesamaan. Persamaan berapa persen. Okay? Jelas. Jelas doktor. Jelas doktor. Dan satu lagi tips untuk kamu menulis adalah even though you are writing English to English, okay, you have decided, no. Contohnya senang, kamu punya reference artikel jurnal tu bahasa Melayu dan kamu tulis dalam bahasa Melayu, kamu punya research kan. So macam mana nak paraphrase dia? Very challenging kan? Caranya senang. Kamu baca asal punya ayat original bahasa Melayu kan. Dan tutup mata, guna ayat sendiri, kefahaman kamu sendiri. Tutup mata, lepas tu tak balik kat sebelah kanan, dia akan jadi kamu punya. Tapi macam mana sekalipun apabila same language to same language, kamu akan ada satu penyakit tau. Penyakit yang kamu akan macam terikut-ikut bahasa dan juga perkataan teks asal. So the best, bukan kita mengagung-agungkan orang luar negara, tetapi tidak dinafikan most recent research adalah daripada mereka. Malaysia lokal pun ada, tetapi mostly adalah daripada barat. So if you refer to all these English native, English written punya artikel journal, kamu translate dan tak ada isu dah. Jelas ya?
Inilah. Jelas Don't doktor. original copy while you are typing. Think about what you read. So guna bahasa sendiri, kefahaman kamu. Dan satu lagi saya nak pesan. Saya pun ada penyakit ni juga Kalau English sentence tu ada 10 perkataan, nak juga bahasa Melayu tu 10 perkataan. Tak boleh satu perkataan tertinggal. That is very important when you do the paraphrasing Sebenarnya tak perlu di translate perkataan sebiji. Yang penting adalah kamu translate, kamu paraphrase maksud utama ayat itu. Jangan risau. Saya original macam ni tapi saya punya macam ada 2-3 perkataan tu saya abaikan. Tapi kalau 2-3 perkataan tu tak penting, you abaikan, tak ada masalah. Yang penting adalah maksudnya sampai. Boleh? Boleh doktor. Selesai untuk unit 4. So sekarang dah 4.25, kita punya kelas habis pukul 5 kan? Okay, unit 5 kita tunggu dulu. So hari ni saya telah beri contoh apa itu artikel journal, apa itu artikel proceeding, dan telah saya beri contoh macam mana nak buat chapter 2 kamu berdasarkan tajuk kajian kamu. Awal-awal saya telah berikan tajuk kajian, telah saya tunjukkan cara untuk kamu detect kamu punya outline di chapter 2. So outline di chapter 2 saya akan selalu pesan pada student saya kalau bawah supervision saya saya akan kata bagi saya outline dulu. Jangan buat dulu, bagi saya outline 2.1, 2.1, 2.1, 2.1, 2.1 atau 2.2 and so on supaya saya nak tengok gambaran ini secara global ini betul tak susunannya, sesuai tak all these point. Kalau dah sesuai you only go analytic untuk kamu detailkan dia punya penulisan. Contohnya macam student saya student saya PSM, ambil PSM sebagai contoh pula. Tadi ambil master kan, PhD saya tak nak ambil nanti kamu pening PSM student saya pun dah pesan ada 2 orang ni. Saya kata, you dah lock kamu punya tajuk kajian. Sekarang saya nak kamu outlinekan kamu punya chapter 2 kepada saya dulu. Okay? So chapter 2 ni, saya minta dia rangkakan dulu. Ni contohnya lah Ni contohnya our conversation. Ni contoh dia. So tajuk dia adalah dia nak buat persepsi tahap kompetensi keusahawanan pelajar FPTV dalam mencuburi bidang keusahawanan So pengenalan saya kata kena perkenalkan keusahawanan dulu. Lepas tu GTU 2030 iaitu UTHM punya Global Technopreneur University sebab dia nak fokus di UTHM fakulti kita kan. Dan dia kena masuk kepada kompetensi because tajuk dia berkaitan dengan kompetensi keusahawanan. So daripada kompetensi keusahawanan itu 2.3 baru dia tengok aspek mana satu. Kalau tahap tu tak betul lah, takkan kamu nak sorot tahap kan, kamu akan sorot kompetensi. So ada berapa jenis kompetensi, kita ada pengetahuan, kemahiran dan sikap. Most probably di bawah pengetahuan akan ada 2.3.1.1, 2.3.1.2, 1.3, 1.4 and so on lagi pecah-pecahannya. Kemudian masuk kepada pelajar FPTV. Perasan tak kajian lepas tentang kompetensi keusahawanan? No more. Even my first degree student, I will say no to do this. Jangan pisahkan kajian lepas dalam chapter 2. Masukkan ke dalam sub topik yang berkaitan. Kemudian yang di sini, perasan tak ada satu benda yang hilang? Anyone can trace? Let me know. Chapter 2 dia ada satu benda yang penting tak ada. Teori. Very good, Marcus. Teori jawapannya. Ya Azim, ada apa lagi? Tak ada. Okay. So teori. Kalau yang lain itu mungkin kamu nak tambah, fine. Tetapi yang critical adalah teori tak ada dalam ni So itu adalah gambaran chapter 2 untuk pelajar degree saya. Dan sekarang saya nak share dengan kalian adalah chapter, ni chapter 2 telah saya terangkan ni. Okay, good. Ada soft copy. Sekarang saya nak tengok chapter 1 mereka. Walaupun saya tak ajar kamu amali, tetapi saya rasa penting juga untuk saya share dengan kalian. That's why walaupun saya jaga teori, saya akan relate terus dengan contoh. Apabila contoh tu ada sikit amali lah kan. Tapi amali tu Dr. Aini akan go very detail dengan kalian. So show saya, student di bawah penyeliaan saya wajib buat macam ini. Kalau tak buat macam ni, memang sengsara kamu dan sengsara saya. Don't do.
So di sini kalau kamu tengok, tajuk kajian dia nak buat kesediaan pengajaran keusahawanan untuk menyangkut GTU 2030 dalam kalangan tenaga pengajar iaitu di UTHM ataupun di fakulti. So what I ask her to do adalah pengenalan 3 hingga 5 muka surat. Dia mula dengan corong punya konsep iaitu yang besar pergi kepada yang kecil. So kalau based on tajuk kajian ini, of course dia kena terangkan keusahawanan dulu. Okay, baru dia akan cerita tentang whatever GTU, lepas tu baru kesediaan pengajaran and so on. So kalau tengok di sini, what I want to emphasize adalah make sure that you highlightkan keyword. Ayat pertama, perenggan pertama, keyword ayat terakhir perenggan pertama, dan pastikan perenggan kedua ayat pertama keywordsnya adalah sama. Supaya kalau kamu paksa penulisan macam ni, kamu punya flow itu akan cantik. Kamu punya coherent dan cohesive itu akan very high. Faham? Faham Doktor. Kalau tak macam ni, kamu akan perasan nanti kat muka surat 1 dan 2 ni dah GTU kan. Tiba-tiba nanti kat muka surat 3 GTU lagi. Lepas tu muka surat 5 GTU lagi. Kamu akan bawa kita round the world. Don't do that. So pastikan kalau kamu tengok, kalau kamu dah mula susun macam ni, kamu akan nampak wah flow dia cantik. Daripada keusahawanan yang besar, lepas tu kamu cerita lebih spesifik dalam konteks UTHM, GTU 2030, lepas tu kamu cerita kesediaan guru, pendidikan keusahawanan, kemudian kamu akan cerita pengangguran pendidikan keusahawanan. Ni kalau keperasan dah lari sikit dah kan? Perasan dah ada lari sikit. Kenapa pendidikan keusahawanan sini, lepas pengangguran sini pun something macam ada sikit lari di sini. So dia cerita, kita tengok ada guru latih, juru latih di sini, kat sini dah ada cerita guru dah kan? Betul? Di sini ada cerita guru dah kan? Kecuali dia highlight salah. Kadang-kadang student dia highlight keyword salah tau. So dia nak sampaikan punya, bukan adalah guru, dia nak ceritakan peranan ke, whatever ke, jurulatih ke. So di sana nanti, we as the supervisor, kita akan bagi tahu betul ke tak betul. So berapa muka surat? Dia buat 5 muka surat untuk pengenalan. This is very good quality punya pengenalan ni. See? 5 out of 20. Kemudian masuk latar belakang masalah. I will ask the student to do by using review. Klik pada keywords yang berkaitan. Saya nak kamu highlight mana isu, mana kepentingan, mana kajian lepas. So from here kita tengok kepentingan. Pendidikan keusahawanan telah ditawarkan yang telah menjadikan subjek wajib. Apabila dia kata wajib, something very important. This is correct. Saya akan bagi tick. Saya reply di sini, kalau saya rajin saya akan kata betul. Kalau tak, saya hanya akan highlightkan bahagian yang salah saja. Isu ini yang lebih penting dalam kamu punya latar belakang masalah. In this case, dia kata skor yang terendah menjadikan keusahawanan sebagai pilihan kerjaya 51 berbanding negara lain. So this is an issue, correct. Kamu tak tengok lagi, ini walaupun nombor 2 kan, kalau kamu tengok dia punya previous punya penghantaran itu, banyak yang mereka hantar kepada saya yang awal-awal tu yang tak proper dokumen tu, dah banyak dah saya komen agar mereka boleh buat penambahbaikan. So saya syorkan kalian, because you're not under my supervision, I cannot force you. If you are under my supervision, you are compulsory to follow my instruction. Dan saya nak tanya, buat macam ini, especially di chapter 2, di bahagian chapter 1, latar belakang masalah ini adalah jantung kamu kan. So isu-isu ini telah dituliskan. Pelajar ni pun dah tuliskan isu 4, isu 5, isu berapa, isu ini latar belakang masalah. Ini pun satu hal. Sebab yang ni saya belum reply pada dia lagi. Isu tak sepatutnya ditekankan di pengenalan. Dia harus pergi kepada latar belakang masalah. So di sini dia lupa nak tulis isu 1, isu 2, isu 3, isu 4, isu 5. Tengok degree saja dah berbelas isu. Tak kala master tak berbelas-belas kan. So dan isu-isu ni kamu akan perasan dia akan kelompokkan ikut cluster ni. So these are all the issues under keusahawanan. These are all the issues under contohnya persediaan. These are all the issues under competency and so on. So kita akan nampak isu-isunya. So mungkin bagi sesetengah kamu kan rasa, lecehnya lah Dr. T ni nak tulis all this, kena buat ni. Tetapi sebenarnya ada sebab kenapa saya wajibkan student di bawah penilaian saya wajib buat perkara ini. Why? Because normally, when you are defending your proposal or even viva session, panel punya soalan pertama adalah,
kalau dia provoke dia akan kata, saya baca kamu punya latar belakang masalah, tak ada masalah pun, tak ada isu pun, mana ada. Kamu pun gabra lah. Pertama, kamu gabra because kamu tak tahu kamu diprovoke. Kedua adalah kamu pun was-was. Betul, saya tulis itu bukan isu meh. Adakah apa yang saya tulis itu bukan isu? Itu kedua. Ketiga adalah kamu tak dapat detect dah. Kamu gabra dah. Kamu dah gabra masa kamu defend tu. Kamu buka balik ni. Kalau tak ada ni, tak ada buat highlight ni pun. Semua hitam menghitam ni, semua hitam. Tak ada buat highlight whatever, tak ada macam ni. Kamu rasa pada masa itu yang tengah critical itu, can you detect your issue in chapter 1 under the subtopic problem background? Can you do that? Tak boleh doktor. Saya lebar nanti. Bukan kamu kata keluar peluh tau. Bukan keluar peluh, adalah keluar hujan ni. Satu badan basah habis because you cuak, you gabra. So yang ini telah saya pesan, I believe that degree saya yang bawa research methodology, mereka dah practice dengan Nazri, dengan Nasri, they did this one, very good. So untuk master, saya syorkan amalkan perkara-perkara yang bagus. Because with this one, kalau kita tengok di markup kan, markup, kamu boleh kita tahu. Prof, masa dia tanya kan, dia kata tak ada pun isu, kamu kata, Prof, boleh tak saya minta Prof buka muka surat 3? Perenggan 1, baris kedua adalah isu pertama saya. Jumlah isu di dalam latar belakang masalah saya ada 30 yang telah dikategorikan kepada 5 kategori utama. Setiap isu itu kalau Prof kita boleh selak muka surat demi muka surat, perenggan demi perenggan. Kalau macam tu kan you rasa confident kan, you rasa memang saya ada isu di dalam saya punya latar belakang masalah. Kalau dia provoke ke, dia tak sempat baca ke, whatever ke, tetap you are very confident to do your presentation. Am I right? Betul. So saya syorkan kamu buatlah kalau bawa penilaian saya wajib. Dan selain untuk protect yourself, okay, protect yourself dan juga orang kata pastikan kamu mempunyai latar belakang masalah yang bagus di kamu punya orang kata pembentangan, dan adalah yang ni student ni dia dah tunjuk dah because ini adalah Viva dia PS2 ni. Kalau PS1 adalah wajib untuk student saya PowerPoint-nya, di setiap isu itu kamu wajib tulis apa tau? Buka kurungan, tulis P, perenggan berapa. Tu dia macam ni contoh. Contoh ini adalah isu pertama saya akan wajibkan student tulis perenggan 1. Kebetulan perenggan 1, sorry. Muka surat 2, perenggan 1, perenggan 2 baris 5. When you are presenting your first issue, I want you to put this in at the end of your points. Supaya kalau ditanya, betul ke you kata ada isu ni saya baca tak ada pun, automatically kamu boleh refer pada muka surat berkaitan, perenggan berkaitan dan baris berkaitan. You susah-susah dahulu, you senang-senang kemudian. Okay, this is what I compulsorykan student saya, I force them to do for their. So in your hard copy ataupun soft copy proposal dah ada, even though in your slide presentation pun dah ada dah. So dia tally. Okay. Dan untuk memihak kepada kamu, all these are the benefit. Untuk supervisor examiner pun very good because masa saya tanda student ni punya, saya dah boleh detect dah berapa isu. Kalau isu macam ni dan semua isu tu betul, cara penulisan dia bagus, takkan tak A. Takkan tak A kan, bukan lulus tau. Takkan tak A, mestilah A. Because of very comprehensive, very good punya penulisan kan. Tetapi di sini sekali pandang tu akan ditegur lah sebab dia punya tahun-tahun tu it's not latest 5 years kita kan syorkan go for latest 5 years. So I hope that dengan contoh yang saya beri ini, kamu boleh buat kamu punya proposal dengan sebaik mungkin. Sebab jantung yang penting yang saya akan tekankan supaya kamu buat dengan betul. So untuk penyataan masalah pun telah saya terangkan, by right kamu ada 4 perkara, 4 elemen, ideal, reality, implication dan juga kesannya. Kau tengok degree saja dia punya objektif dia ada 5 objektif So the first 4 part itu adalah dia punya konteks utama. The last part adalah inferential statistic. So untuk MBT, I don't think so we can do this one, except that you choose the second choice,
MBT either you do product ataupun you buat quasi experimental. If experimental, you are checking on the effectiveness of the product, then you can have possible to have this inferential statistic. If not, you will only have the descriptive part if you choose the first part of your research. Again, let me repeat, MBT, you are allowed to choose either product based, number one. Second is the effectiveness punya kajian. That one, kalau effectiveness, possible to have this inferential statistic punya analysis. Kalau the first one product saja, definitely you will only have the descriptive punya analysis. So yang itu boleh bincang panjang lebar dengan Dr. Aini, but of course saya juga boleh bantu kalian. Jelas? Jelas. Saya rasa saya tak nak bagi kamu rehat, saya nak seksa kamu. Sebab masa tinggal 20 minit lagi. Let me finish this part. Azim kena beri perhatian yang seperhatian yang boleh. Azim boleh record ke? Azim? Line connection tak apa kuat Dr. Azim. Okay, tak kuat ni yang saya risau tau. Itu antara... Hello, Doktor. Yes, can you record? Sebab Azim kat library ni rasanya. Azim boleh record ke? Ya, saya dengar Azim. Azim boleh record ke? Tak boleh Doktor. Tak Line boleh. problem. Okay, line problem ni. By right, kalau boleh ni kalian download lah whatever apps ataupun software yang boleh buat recording. Salah satu contohnya adalah you boleh guna screencast O-Matic lah, Jing lah ataupun OBS lah, Filmora lah semua tu. So kalau boleh record Doktor, ya saya. nak saya record screen ke? Yes, because kamu kena keep yang ini. Yang lain saya tak wajibkan tetapi yang Azim wajib. Okay, Okay. jap Doktor. Kalau boleh, Boleh. I would like to demo how are you going to use one of the database untuk cari kamu punya sumber-sumber rujukan. Dah mula ke Azim? Jap. Let me know when you are ready. Let me know Okay. when you are ready. So yang tu cepat je. Tapi kalau tak demo takut kalau Azim tak record takut Azim lupa. So yang lain with my permission if you want to record can. Okay Doktor, done. Okay, what you do adalah pergi ke UTHM punya website. Okay. Scroll down, pergi ke library. Okay, mana library? Library kat sini. Ataupun kamu pergi ke Google type saja UTHM library pun boleh. Kemudian pergi ke e-resources, klik ke e-resources, scroll down, pergi ke I understand, klik kat I understand, masukkan username, masukkan password, tekan login. Okay, login UTHM library lah. Sudah ke sini, of course kamu boleh cari semua sumber buku lah, thesis lah, whatever, you are welcome to use any. But now I'm sharing with you yang powerful punya advanced searching using Scopus. So kalau guna ini saja saya rasa cukup lah, sangat memadai lah untuk kamu buat kamu punya proposal ataupun kamu punya research secara penuh. So kalau kamu perasan di sini ada banyak ada banyak, contohnya kita ada e-journal di sini, e-book di sini, database di sini kan. Contoh Journal of Housing Research lah. This is very specific punya journal kalau kamu dah tahu. Contohnya kamu nak fokus on production research, boleh tengok jurnal ni. Social science, methodology, boleh tengok jurnal ni. Science technology, boleh tengok jurnal ni. And so on. Okay. So tetapi saya akan minta kamu masuk ke database. Kalau database ni ada Emerald, IEEE, klik masuk ini kamu boleh explore lagi banyak. Clarivate tadi yang web science yang ni. So ProQuest lah, PNMB lah, Scopus. Saya akan minta kamu masuk Scopus. Masuk Scopus di sini. Tadi turn in tu rasa kamu pun boleh masuk. Try tengok boleh login dan guna tak. But I don't think so. Pas pergi ke Scopus di sini, kamu kena masuk melalui UTHM punya library baru boleh perform this task. Contohnya, tajuk di sini, kamu boleh pilih article, title, abstract and keywords. I think this is the best. So search document, Azim punya tajuk kajian adalah apa?
Apa tajuk kajian Azim? Tajuk kajian saya Cabaran pemilihan kerjaya graduan kolej vocational di negeri Johor bagi 4 program. Boleh tak type di chat box? Let me see. Chat box. Kamu type di chat box. Let me copy paste and translate. Type di chat box. Gunalah Google Translate dengan sebaik mungkin. Malay to English. So, Azim dah type ke belum? So, kawan-kawan yang lain, kamu boleh guna cara yang sama. Yang penting adalah berdasarkan tajuk kajian kamu, kita akan identify variable utama dalam tajuk kajian kamu supaya dijadikan keywords untuk kita, it's okay Azim, untuk kita cari sumber itu di Scopus. Kalau dah cari sumber ini minggu hadapan, kalau ada masa, walaupun bukan saya yang jaga praktikal, kalau ada masa kita akan spare sedikit masa untuk demo macam mana nak buat tugasan 2 iaitu table matrix of literature review itu. So kita akan pilih 10 je kan, 10 artikel. Kalau klik kat Scopus ni kau tengoklah berjuta-juta, tak adalah berjuta, banyaklah artikel yang related yang kamu boleh pilih. So kalau nak kata nak 100-100.5 artikel, petik jari saja, seriously. Tak ada alasan kata saya tak jumpa lah. Okay, Azim tak je bahasa Melayu punya tajuk kajian. Jangan risau, tajuk kajian itu lock dah, orang lain tak boleh buat dah. Siapa kalau buat tu siap. So once kalau dah propose dalam research methodology yang kamu akan bawa pergi ke PS1 semester depan, dah lock dah. Siapa kalau berani buat bermaksud dicek pasal dengan supervisor itu. Don't do that lah. Hormati tajuk kawan-kawan yang lain So far boleh ikut ke yang lain-lain? Boleh doktor. Boleh doktor. Boleh. So nanti once kalau kamu dah ada tajuk, because kamu dah buat RCS kan? RCS dah bentang dengan Dr. Aini ke belum? Sudah. Macam mana? Semua dah lulus ke? Baiki So kalau cabaran pemilihan kerjaya. Cabaran pemilihan kerjaya. Tapi pemilihan kerjaya itu dia akan tengok beberapa perkara kan. So kita paste di sini, kita tengok translation dia. Career selection challenges. So kalau saya ambil keywords ni adalah, so of course yang ini kita tak ambil lah kan. Yang ini kita tak ambil. Ini pun kita tak ambil. Kita akan ambil career selection challenges Okay, so di sini saya akan bagi kamu, saya akan demo kepada kamu beberapa cara untuk search. So kalau saya hanya search ini saja, saya tekan search. Ada 624. Jangan nak kelentong dengan saya, doktor, saya tak jumpa, doktor, saya tak ada sumber. Kalau saya semak di sini, ini baru guna Scopus tau. Tak guna database yang lain tau. Ini baru Scopus saja. Kalau kamu kelentong dengan saya, siap. Ini adalah dia punya search for tadi kita search for apa? Career apa? Career selection challenges, betul? Betul doktor. Kamu akan tengok di sini. Tajuk artikel ini adalah there has been a career structure to step into a qualitative study perception of light health clinician research careers. So kamu kata, yang ni berkaitan dengan health. Saya buat vocational, ada kaitan ke? Kena go inside this article, lepas baru kamu putuskan. Klik, baca abstract dulu. Kalau abstract memang lari habis, jangan guna yang ini. Kalau abstract tempias terguna, ada kaitan, guna yang ini. Okay? So di sini saya akan showkan kamu cari macam ni. Kalau ni terlalu besar dan kamu nak buat cara macam tadi, saya kata kamu nak fokus pada N contoh. Contoh macam ni, kamu guna N iaitu kamu nak kamu punya pencarian itu mesti ada career selection challenges dan juga vocational college. Tekan search.
Of course, dia akan jadi kurang. 4 dokumen saja tau. These 4 dokumen bermaksud dalam dokumen iaitu artikel jurnal ini mesti ada 2 perkara itu. Dia mesti ada career selection challenges, vocational and college. Dia mesti ada benda-benda ini di dalam kamu punya 4 artikel ini. So kalau kamu nak refinekan lagi, contohnya kalau tak nak and, kamu boleh guna or, atau. Tapi tak sure guna atau lah. Kalau guna or ni lagi banyak dengan keluar. So kalau and, sini kita pun buat lagi and di sini. Kita buat di sini adalah graduates. Search. Kita boleh bayangkan lah. Kemungkinan kosong. Ada satu ni dokumen ini, the relationship between intolerance of uncertainty, employment, anxiety, graduates during COVID. Yang ini memang bagus punya lah. Ni siapa yang tulis? Chen, okay. So Frontiers in Psychology. So yang ni memanglah kena baca bagi saya. So contohnya kita tak go into this detail. Contohnya kita go for let me see, kalau graduate saja macam mana. Apa sekalipun, it depends on your title. Tapi setahu saya, dia ada 89 kan. 89 contoh dia ada narrow down 89, saya akan syorkan kamu go for all open access saja. Jangan go for gold, hybrid, gold, bronze, green. Sebab yang ni most probably tak boleh download full article sebab berbayar. So di sini kamu pun dah boleh nampak dah 2022. 5 tahun terkini kan. Ni 5 tahun terkini. Kalau 2022 pun dah ada 50, you go for 20 saja, 22 sajalah. Kalau rajin, you can go for more. If you recognize any of the authors name, kamu tak tahu yang ni memang bagus, saya nak baca ni saja, yang lain saya tak nak baca, you can go for that. So ataupun subject area kamu nak go for only social sciences, computer science ke art humanities ke whatever ke, klik at the end kamu naik balik ke atas, kamu limit tu. So nanti dia akan jadi lagi kurang. 10 dokumen. So apabila 10 dokumen, senanglah dah 10 kan. Klik checkbox all, kamu download. Kalau nak download terus semua artikel penuh ini. Once you download, nanti dia akan pop up di sini, nanti dia akan masuk ke download. Tetapi saya akan ajar kamu satu cara lagi, iaitu sebelum download, mungkin banyak kan you nak download 40, 50, 100 artikel, you go export, pergi export dulu. Tekan export, di sini saya akan syorkan kamu, uncheck ini, check authors, document title, year, source title, volume, issues, pages, DOI, kemudian pergi ke abstract, cukup. So yang ini kita tengok abstract dulu, kita buat screening ke atas abstract dulu, bukan tengok whole document. Kalau whole document tu berbelas muka surat kan, kita maybe jangan bagi masa kita go for yang lebih kritikal. Kalau abstract dia bagus, only then you download that paper. So authors, document title, year, source title, volume, okay. Then pergi kepada yang CSV iaitu Excel. Saya ulang, checkbox all yang related yang telah saya pesan, then you go click on CSV Excel sebab kita nak export. Scroll down a bit, click on export, dia akan export turun ke bawah, then you will have this Excel file. So apabila kamu buka Excel file ini, kamu akan rasa macam marvelous. Okay, tak perlu penat-penat kamu nak type dia punya nama author, tak perlu penat-penat nak cari dia punya title artikel, year dah ada dah. Source of the article ini adalah tajuk artikel, tajuk journal, volume dah ada, issue dah ada. So abstract. So pergi kepada abstract, kamu klik pada abstract, this is the full abstract. So kamu boleh baca dari sini, ataupun kalau rasa macam semak, boleh copy paste di Word, kamu baca. Go fast. Ada kaitan, tak ada kaitan. Kalau tak ada kaitan, buang. Kalau ada tempias yang kamu rasa nak guna, kamu download paper ini, simpan di dalam folder berkaitan. Contohnya macam Azim nak fokus pada career challenges saja kan. So buka satu folder semua career challenges. Lepas tu pergi kepada skill lah, pergi kepada mismatch lah. Sebab saya yakin kamu punya objektif tu ada mismatch kan, kesepadanan kan, kemahiran kan, dan juga kesediaan kan. So all this kamu boleh go search di sini.
kamu boleh pergi ke search yang tadi saya tunjukkan tadi itu. You can go separately, either separately or you want to make it into one combined. It depends. If you do separately, you should have different folder that kamu masukkan how to say, all the article di dalam folder itu, dan dalam folder itu pula kamu buat folder guna dan tak guna. Sebab kadang-kadang kamu download dah, kamu baca-baca macam tak ada guna punya, buang ke dalam folder tak guna. Kalau artikel itu guna, buang ke dalam folder yang kamu masukkan dalam folder kamu guna. So you need to have a very systematic punya cara untuk arrange all the sources that you use. Dan pesanan utama, when you download all this article, dia kan keluar nama pelik-pelik tau. By default dia akan keluar nama pelik-pelik. Contohnya 10 dokumen ini kan, saya nak download satu je lah. Saya download yang inilah contoh saya tekan download. So tekan download, kamu tengok apa yang dia keluar nama. Okay, dia akan keluar yang ini, dia keluar namanya adalah, pertama dia panjang so nanti kalau kamu nak transfer ke komputer lain whatever, there is possibility dia akan corrupt ataupun tak boleh, dia akan kata fail. So don't do that. So ini kamu tengok panjang kan nama dia kan? Kamu tengok berapa panjang. Tak boleh panjang-panjang. Kau tengok panjangnya. So kita ada limitation So macam ini, bye-bye, tak boleh. Saya tak akan benarkan student di bawah penilaian saya buat macam ni. Kamu kena pergi kepada artikel ini, tengok nama author dia, ambil nama ayah dia, ini, klik, lepas tu pergi ke sini, tukar kamu punya tajuk artikel ini. Bersusah-susah dahululah dengar pesanan saya. Kalau kamu tak buat macam ni, nanti kamu tak akan dapat jumpa punya. Ini nasib baik dia punya tajuk tu ada nama tau. Ada yang dia keluar XYZ lah, lies lah apa benda kan. Lagi tak tahu apa artikel ni. So masukkan nama penulis, tahunnya, kemudian sedikit keyword dia. Ni adalah Chen Chen baru betul. Chen kat bawah ni. The relationship between intolerance, uncertainty and employment anxiety, graduates, ada graduates lah. Kita type je lah graduates. So type 1-2 perkataan berkaitan dengan keywords artikel yang kamu cari itu. So at least kalau saya tengok file ini, saya tahu file ini berkaitan dengan graduates. Whenever kalau saya nak cari balik artikel berkaitan dengan graduates, inilah artikelnya. Kemudian saya boleh trace balik. Contohnya kamu dah tulis di chapter 1 kamu kan. Kamu tulis di perenggan pertama, baris kedua, menurut Chen 2022 graduates. Lepas tu, saya nak tengok balik lah artikel ini. Kamu dah tak jumpa dah. Percaya kat saya. Dia akan keluar the relationship apa kan. You dah tak boleh jumpa Chen 2022 kat mana, because you have hundreds of article. So by having this in your record, the name of the author, the year, and keywords on the article, it will help you to detect, to trace back the article very fast and efficient way. Jelas? Boleh, Doktor. Jelas, Doktor. So nanti Boleh, Doktor. 10 artikel ini dah boleh jawab dah. Kalau download 10 artikel ini dah boleh jawab assignment 2. Assignment 2 dah boleh dapat markah penuh dah. So yang ni nanti mungkinlah minggu depan ataupun kalau ada masa, saya akan tunjukkan contoh macam mana nak isi dalam matrix of literature review itu. Nazri dengan Nasri dah biasa dah, they have experience. So untuk yang belum, kita akan sama-sama buat. So Nasri dengan Nazri, bersabarlah Kalau kamu dua tak makan penuh, siap. Ada soalan? 2 minit lagi sebelum saya suraikan semua. Doktor nak tanya, nota dalam e-learning kan? Doktor Aini tu. Macam mana Hidayat? Nota yang dalam e-learning, dalam kita punya learning tadi tu, doktor ada download tak? Tak. Yang itu sebab Dr. Aini yang jaga dalam tu ada learning material, dia ada masukkan apa? Semua chapter dah, tapi yang macam Dr. ajar ni, literature review ni ada, tapi ada yang sikit-sikit yang sama, ada yang tambah. Oh, maksudnya bahan yang Dr. Aini share itu tak sama dengan unit-unit saya. Tak ada masalah. Betul. Saya akan masukkan semua juga. So it's good to have at least more than one sources kan yang kamu boleh go double check. Counter check balik.
kalau kamu rajin, kamu baca Dr. Aini punya, you have any question on the theory part, you can ask in the class. So thank you Hidayah letting me. Ya. Nanti Dr. T download sekali boleh? Saya download, kenapa nak minta saya download? Sorry, upload. Sorry, saya mengantuk pula, sorry. Dah totally different tu, bahaya tu. Okay, tak ada masalah. Any question? Nanti saya akan uploadkan dalam tu lah. Saya akan buat satu folder lagi. Anything? Soalan, ada seminit lagi. Saya nak tanya, adakah hari ni punya kelas terlalu laju? Jangan segan-segan. Boleh tahan. Okay. Laju tapi boleh faham. Yang penting kamu boleh catch dan kamu boleh faham. Okay? Sebab saya risau kalau saya cakap terlalu lambat, pelan-pelan nanti dia akan drag masa dan juga banyak info yang saya tak dapat share dengan kalian. But if any one of you out of 37 tu kamu rasa segan di sini, kamu tak nak cakap di sini kata saya terlalu laju, personal WhatsApp saya. So saya akan cuba tune down sedikit kelajuan saya supaya semua orang boleh ikut ni. Saya tak nak ada orang yang left behind. So untuk minggu depan kita akan go for research design. That one so very important research design yang kamu boleh buat keputusan nanti which one you want to use for your proposal nanti yang diguna pakai di sini dan juga untuk PS1 nanti. So ada lagi soalan? Kalau tak, saya nak tamatkan kita punya kelas. It's 5 o'clock already. No? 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 Okay, so Ya Anwar. Ya Anwar pula ada Ham kan? Ya ada Ham. Doktor, saya nak tanya soalan sikit lah. Saya punya RCS tu kan. Saya tak tahu dia punya tujuan macam mana sebab saya nak propose 4 tajuk untuk PS yang depan. Okay. So saya semacam nak buat 4 RCS lah. 4 tajuk tu yang berbeza. Maybe dalam skop yang dalam TXM ataupun skop luar TXM. So saya sekarang ni dia macam bingung. Apa yang membuat kamu bingung? Kamu bingung tu adalah sebab tak boleh buat RCS tu ke? Boleh buat. Cuma saya nak buat tu bolehkah hantar 4 tu dalam tu? Dia macam ni ada Han. Yang penting adalah Dr. Aini yang akan assess kamu punya RCS. So of course saya tak boleh interfere dia punya keputusan ni. So ada kawan-kawan kamu yang jumpa saya untuk minta saya consult. Itu pun saya pesan kepada mereka, whatever yang saya consult dan suggest itu, final say adalah Dr. Aini because Dr. Aini yang akan menanda kamu punya RCS. So kita kena percaya pada credibility dan professionalisme masing-masing pensyarah. Saya tak boleh cross dia pun tak boleh cross saya because she is going to check for the assignment 1. All assignment 1 will be assessed by her. Second assignment, I will evaluate your second assignment. So that's why second assignment tu saya akan bagi demo and so on lah So once kalau Dr. Aini dah bagi whatever input untuk RCS tu, so I will advise you to follow her advice lah. Kamu boleh propose, yang 4 tak ada masalah. Nanti Dr. Aini akan consult kamu lah, mana satu yang paling bagus. But of course, secara teorinya, saya akan syorkan. Walaupun mungkin keempat-empat tajuk tu boleh buat ada ham, tetapi kamu kena based on awal-awal punya kuliah saya dah cerita dah. Pertama, kamu punya minat. Kedua, accessibility kamu boleh capai tak mereka. Kalau kamu tadi kata di luar UTHM, contohnya nak buat di tempat lain, so boleh tak kamu ada akses tak, mudah tak and so on. Ada kewangan tak, cukup masa tak, ada kenal orang tak, tahu tak prosedur. Contohnya macam Azim akan collect data di KV, so dia kena tulis surat kepada BPLTV untuk mohon kelulusan untuk mengutip data di sana. So all this ethical punya procedure tu kena jaga juga. So that is what I concern most actually ada ham. Menjawab soalan tak? Ya doktor, soalan. It's good to have few for your lecturer to choose from, tetapi kamu kena ada stand sendiri juga. When we ask you, kamu kena rankkan juga which one yang kamu mahu buat. Sama juga case dengan PhD saya when I propose about more than tens of tajuk kepada supervisor saya. So semua boleh buat. At the end dia akan tanya saya, how do you rank? Then how do you justify why you choose this one? So at the end saya justify dan my professor setujulah. Dia kata you go for that one. Dan sampai sekarang, bukan sampai sekarang, maksudnya settle lah PhD saya dengan tajuk itu. Berdasarkan minat saya, berdasarkan kekuatan saya, berdasarkan keboleh capaian saya, everything itu yang paling memihak. Kadang-kadang tak semua kriteria you boleh fulfill.
tetapi pilih yang terbaik. So kalau boleh capai itu adalah yang paling kritikal bagi kamu, so utamakan yang itu dalam kamu membuat keputusan untuk menyusun rankingnya. Boleh ya Daham? Boleh. Okey, ada lagi soalan? Dah 5.04 dah, nak pergi beli kuih dah. Soalan? Dan di sini saya tak tengok lagi tajuk kajian kamu. Saya terus bagi contoh yang Azim punya. Azim, kamu punya tajuk kajian itu dia adalah satu skop yang besar yang mencakupi yang lebih detail pada objektif kajian kamu. Apabila objektif kajian kamu ada kecil-kecil punya, that one should be in your searching. Kamu kena cari juga kecil-kecil itu di dalam Scopus untuk kena pasti masalah-masalahnya. Contohnya yang setahu saya kesediaan, kesepadanan dan juga kemahiran, 3 benda ini juga harus ada di dalam latar belakang masalah kamu on issues. Boleh Azim? Boleh doktor. Okay, good. So kalau tak ada apa, kita tamatkan kelas kita dengan bacaan doa untuk yang Muslim dan bertafakur untuk yang bukan Muslim. Buka kamera, kita snap screenshot